Thank you. Welcome back to my YouTube channel. Jatana and YouTube channel and lamps hogo. सभी को मेरे YouTube चैनल में स्वागत है. मैं आज कुछ अलग करने वाली हूँ. अंग तीने किसा जुदा न खाने हैं. अंग कम खाने हैं क्या. अने बाय बाय तीने noodles चैलेंज खाने हैं. अब न ओ चैलेंज सब उपाय होते पाया न रॉक साइमन अने बागे पाय थक जरा अने ओ वीडियो न सोया शक नहीं तो होंगे. Hello, jatana ani YouTube channel langsung tim yang sama ni video ini nak tu nubi tengah makan baik kat tu makan baik kat tu sih sana ini sabo sabo saya tu Simon sengaja challenge sekali ni tu. Oh, jadi sengaja pergi ni, aku kasih panis saya betong ni, aku nurok oh video ni baik tu gua start lagi. So let's get start. Sabun pano. Sauce. Sauce nak. No. It's gone. Yum, yum, yum. Nak belajar salam dan video ni tak kerja video. Kalau punya senget. Kalau. Hah? Kalau kalau ni kos. Kosnya ni. Kosnya cakap. Oh. Kosnya kosnya kata. Sehingga tu jadi family pak. Jadi hai juga. Angsipaya, bangun tak kau belas. Macam tu je. Ibu rakyat tu sedang berpanjang tu. Macam ni. Ani juga full empty stomach. Bini juga half broken karena begitu sahaja. Tapi nak supaya yang tu. Macam musuh ke saya, macam musuh ke saya tiada dua kamu tak. Pah, aku kena temu. Hey, bagus. Mau angkat liat, angkat musuh tak. Saya selang sedang korak-korak nanti. Numpai jaman, numpai jaman apa ni? Yang ambil buku saya mana tu? Tangan kita, betul. Tapi nasi madar belah begini. Sarmas ni cerai kamu. Nanti si sihir family ni berapa? Numpai jaman, satu hari aku sengaja barbar. Yang dah subsidi tangga.
Un bel spunti con la. Caiata, aspetta. Bin hoca di çok az. Ay sayfa. Çok iyi. Bir masaya. Bara bara kırasa. Olan. Muaran tu kan saya, sampun. Ungu jasa, bayar jasa. Aku tak kan, anda sih tak. I'm going to do this one. Wait up. My hair is... I'm going to do it. Oh, what did you do? I'm going to do it. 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 ที่ที่ขังกันนี่เราบอกมันอยู่ที่ไหนก็ต้องเรียกว่าบอกเราใช่ใช่ใช่น้องน้อยไปเลยนะจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้โน้ตสิละตอบเราไป Okay, bye bro. Any viewers bro, anak hamzah my bro. Narok, any video nasa sekarang ke like kadi, subscribe kadi, tekan bang, kau baca share kadi. Ano, apa yang kena growth pun thaniwa, ano support kadi. Narok, subah subuh narok hamzah mana ang bela juga. Jepus kanggo, tabuk tu ang chain kau video. Okay, o chain mana bagui? Tamo panis ba ang tam kanya ang nono buskan video sana mana sana ya tamo sana buskan video phone na unka sampulan sala ja je paya ang na je chain na je loss ang na bo paya no winner no head massage like hair jumpy rongma kanya unka body massage hair rongma kanya unka abon bagay ang next video ani pay kato ni hair jumpy, body massage, boje sang. Abu no kainya, de abu no naine bagui noro, nasi ngitung. Ini bagui asin no bye bro, bye, bye.